awkward for them. Oh shit! No, I'm dead, bro. Don't kill me. Wow! Nice job! Aimbot, ooh. Wow. Punk be mana. Don't let it. Oi! He did timba. Tak dapat hit. Let's. Eh, kena? Oh, tak. Oh! Jom, tapi saya tak, saya perlu saya. Let's go, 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 go. No doubt. Kawan dia lo, kawan dia lo, lo gila, lo gila. Kerut, kerut. Oi, tak kena. Oi. Alamak. Question. Not one. Tolong Zol. Lorang, lorang. Not one. Dia ada orang, ada orang. Kenapa dia bunuh dia? Dia bunuh dia! Cepatlah, Dul! Dia sini! Motherfucker! Aku nampak dia, aku nampak dia. Oh, langgar dia, langgar dia. Fikir dia, fikir dia. Aduh! Yeah! Ewa boleh, ewa boleh. Ewa boleh. Ewa boleh, ewa boleh.
shall we? Wait. Darwis tak miss shot dia, dia bapak pro. Wait, am I AI? Aku tak ada, aku ada skill lagi. Aku ada skill lagi. Dia tu. Ada chat. Mati sebagai snow. Kau melo. Ah. Oh.